Okay, so hi Balloon. So jom ikut kita orang hari ni buat deco. So sebelum tu kita singgah dulu dekat shop collection. So ini kita orang buat panel 8 darab 10 panel. Semua kalau korang tahu yang buat ni semua perempuan. Power of perempuan. So okay, ni banner. Kita orang nak buat banner lah actually. So ni Wawa, ni Atin. Okay ni, so kita fast forward kan. Jom enjoy dulu tengok apa benda yang kita orang buat. Semua perempuan ya, ingat semua perempuan. Okay, bye-bye. Okay, so bila kita orang dah siapkan tegakkan panel ni, which is sangat challenging sebenarnya untuk kita yang perempuan ni. Okay, tapi tak apa, kita orang dah settle. So kita akan untuk yang job kali ni, kita ada request untuk tambah balloon galan kiri dan kanan. Sebab plan asal dia nak buat L shape, tapi Fiza cakap kalau L shape nampak tak cantik sebab kita dah ada 4 lampu di atas. So customer proceed dengan kiri kanan. Lampu dia tukar ke? Puan Nurhayati binti Muhammad Ali dan Puan. Okay, so kita orang dah siap event JKR. Tapi tengah tunggu person in charge ya. Person in charge tengah sibuk. So kat luar hujan lebat. So kita sambung deko malam ni, okay? Atin? Bye. Bye balloons.